wire hitam nak masuk kat mana? Aku pening lah macam ni. Faiz, kenapa tu? Ni wire hitam ni nak masuk kat mana? Oh, wire hitam. Wire hitam ni masuk sini. Okey. Sambung naik atas. Macam tu je. Macam tu je. Senang je. Sekejap Oh, okey dah masuk dah. Mantap. So, agak lu Okey. Faiz. Lupa nak beritahu, wayar hijau ni kau cuma masuk sini, kau lilit je. Lilit kat mental ni? Lalukan saja. Okey, thank you. Baik. So, untuk wire daripada DB masuk kepada C dan L1, masuk kepada L1, C pun mana ni ya? Boleh C pun dan L2 masuk juga boleh. So, untuk C yang ni masuk kepada mental. So, rasanya dah betul dah kot. Aiman? Yes. Nak tanya, semua dah betul ke? Okey, daripada pandangan saya semua okey. So, kita try on. Alhamdulillah. Sebelum kita test ni. Kita test, okey. Sebabkan ni intermediate. Cuy. Okay, kita hidupnya sebelah lah. Betul. Alhamdulillah. Cukup. Betul, tidak ada meletup yang berlaku. Okay guys, korang dah dapat tengok cara pemasangan untuk DET intermediate ni. So korang nak tahu lebih lanjut tentang cara pemasangan. Okay, kita jumpa kat next video. This is how you make a two-way switch connection. First, using a red wire, connect from live at the distribution box to common at switch 1. Next, connect wire from L1 at switch 1 to L1 at switch 2. After that, connect wire from L2 at switch 1 to L2 at switch 2. Then, connect wire from common at switch 2 to bulb holder. Next, using black wire, connect from bulb holder to neutral at the distribution box. Finally, using green wire, connect the ground from the distribution box, as follow. And that's how we make a two-way switch connection. Untuk two-way switch lamp, kita memerlukan distribution box, 2 switch, 1 mental dan wire 3 wire iaitu 1.5 mm merah, hijau dan hitam, dan memerlukan pipe PVC untuk laluan wire tersebut.
Okey, saya akan terangkan cara penyambungan wire. Okey, wire yang kita guna adalah 1.5mm, di mana kita guna 3 wire, iaitu live, neutral dan ground. Live adalah wire merah dan neutral adalah wire hitam, manakala ground wire hijau. Okey, di sini kita lihat looping untuk live adalah kita first dari DCB box ni ke C, kemudian looping dari L1 ke L1 dan seterusnya L2 ke L2, dan yang terakhir untuk live adalah C dan terus ke LAN. Kemudian untuk neutral, dari neutral dan terus sambung ke atas, manakala yang terakhir adalah ground. Dari ground terus kita pusing, kita akan melepasi wire neutral dan wire live dan masuk ke switch 1 dan switch 2. Okey, begitulah untuk cara looping ataupun wiring untuk two-way switch lamp.